Dah cukup? Belum lagi. Oh. Belum? Rakyat sekalian, makanan kita masih belum cukup. Mari kita cari lagi. Kejar! Semut, nantilah. Marilah menari bersama. Tak boleh. Kami kena cari makanan. Musim kemarau kan dah nak tiba. Hei, itu kan lama lagi. Kita berhiburlah dulu. Bergembira. Tak boleh belalang. Kita kena bersedia dari sekarang. Kau ni rajin sangatlah semut. Cuba berehat dan berhibur sekejap. Ada masanya untuk berhibur. Cuma bukan sekarang. Tapi, dah lama kami tengok kau kumpul makanan. Tak cukup-cukup lagi ke? Bukan senang nak kumpul makanan banyak-banyak. Kita kena kumpul lebih. Sebab kemarau ni tak menentu. Buatnya kemarau panjang, makanan dah habis, matilah. Susah kita nanti. Aku pun nak cari makanan lah macam ni. Ha? Selamat tinggal semua. Makanan. Semut, semut ni salah kau. Sekarang macam mana aku nak berhibur? Tiada teman menyanyi, menari. Hei, maaf Belalang. Tapi baik kau gunakan masa ni untuk kumpulkan makanan sebanyaknya. Apa yang susah sangat cari makanan? Tengok. Kan banyak ada tumbuhan. Bumi ni memang dah ada makanan. Kita tak payah susah-susah cari. Bila musim kemarau nanti, semua tumbuhan ini akan kering. Susah nak cari makanan masa tu. Alah, bila masa tu tiba, barulah fikir apa yang perlu dibuat. Masa tu dah terlambat Belalang. Kalau nak buat persiapan, mesti dari sekarang. Cuaca macam ni sesuai untuk berehat. Lebih baik aku mengarang lagu untuk dimainkan. Bila tiba masanya, kau akan menyesal. Pergilah, pergi. Pergi buang masa dengan bekerja. Pergi. Panasnya. Lapar. Haus. Air. Apa tu? Nampak macam Belalang. Belalang, bangun. Apa hal ni? Kenapa kau tidur kat sini? Semut, tolong. Aku tak ada makanan. Aku lapar. Kau tak ada makanan sikit pun. Aku tak ada masa nak kumpul makanan. Aku sangat sibuk membuat lagu, menyanyi dan berhibur. Tanpa aku sedari, musim kemarau telah pun tiba. Memang patutlah kau kebuluran. Datang lagi sibuk cari makanan. Kau asyik nak berhibur je. Peksan pula.